I know, Baina. Okey, kepala mami sekarang ni dah nak pecah dah dengan perempuan malapetaka jahanam tu. Just give me some time dengan isu ni pula. Just give me some time. Sekejap. Okey, I know. Tapi, mami, kes Shah dengan Kai ni kita tak boleh nak take. Tak serius, mami. Benda ni benda besar. Ini memang gila, mami. Sumbang mahram. I know, Baina. I know. Kejap. Sekejap. There's no way to help Shah. Ini tahap gila ni. Kahwin adik beradik. Incest. I know. I mean, kita kena tolong Shah. It's going to be hard for her. Dia kena terima juga. Ini bukan macam dulu, macam mami tak boleh approve dia bercinta. Ini kahwin adik beradik. I pun peninglah fikir pasal benda ni. You close to her. You tolong Advasha untuk lupakan Kai. Dia orang tak boleh bersama. Faham tak? Tolong ya. Dia abang. Abang Shah. Kenapa ni Shah? What's wrong with you? Tapi mami still ada maruah. Mami ada reputation. Mami kerja seumur hidup nak jaga reputation kita sekeluarga ni. You just nak musnahkan reputation mami macam tu aje. Hah? Kat mana mami nak letak muka? Anak mami kahwin dengan abang dia sendiri. Oh my god. Shah, you hear it? Do you understand? Mami tak tahu nak buat apa dah. Tak rasa malu ke? Mami rasa malu sangat. Malu sangat, it's so embarrassing.